Assalamualaikum. Ni saya hari ni saya masak. Saya masak kuah hitam nasi kandar dengan kuah kari nasi kandar. Ni kuah kari kosong dan nasi dan kuah hitam. Jadi cara nak buat dia sama macam kita buat rempah kari. Kita buat kari, tapi kita buat kari yang pekat. Kita guna rempah yang banyak, kan? Macam macam yang di sini ni saya guna dalam 4 atau 5 bungkus yang kecil tu, kan? Okay, sekejap lagi saya akan bagi resipi penuh dia. Jadi kita masak kuah gulai macam ni dulu. Kita masak bagi pekat, masak cantik macam ni dulu, kan? Kemudian kita ambil separuh, kita masukkan dalam bekas. Ini untuk kuah kari kosong, kan? Okey. Yang lagi separuh tu kita tinggalkan dalam kuali. Kita masukkan kicap manis tu. Ni saya guna cak kipas udang. Masukkan dalam setengah cawan ataupun 3/4 cawan. Kemudian masukkan tomato sauce. Tomato sauce ataupun kalau tak ada tomato sauce boleh guna tomato paste. Jadi kita kena sambung masaklah selepas kita masukkan kicap pekat, kicap manis biasa tu, kan. Kemudian kita masukkan tomato sauce, kemudian kita kacau. Kemudian kalau nak tambah gula sikit boleh tambah gula sikit. Kita kacau sampai kuah dia pekat lah. Jadi tu. Ni kuah hitam. Ni kuah kari, kan. Masak dia sekali. Mula-mula tu memang masak sekali semua. Bila dah masak kuah kari, ambil separuh ke tepi, kan. Yang dalam periuk tu baru kita masukkan kicap. Dengan masukkan tomato sauce. Ataupun tomato puri ataupun tomato paste. Kita masukkan sikit supaya dia rasa macam masam sikit, kan. Ni saya tak masukkan ayam pun semua, tapi saya guna cube ayam dua ketul itulah. Nanti saya akan masukkan resipi penuh cara-cara untuk membuat kuah hitam. Kuah hitam si kandak lah. Ni kuah kari dia. Okay, terima kasih.